Odeng. Lagi dah jauh tu. Nak ayo di goli. Ani tadi kutua na ya gitu ni, aku kutua na tadi. Boleh? Aku boleh. Tuh nak boleh tak nak kita tuh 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 tuh. Mami, tadi boleh ni. Oh, orang tu boleh gang. Tuh nak boleh dia. Tuh nak orang gitu. Eh, dijar. Aku tu. Aku tu. Ini dalam ini cer. Aduh, ni pun. Oh, kabel lagi cer. Ah, kita cer. Akari. Eh, kita aje. Aduh. Odeng. Kita aje. Eh, awak na, aduh. Aku, mana ini kita wait? Oh. Ya, kau dah. Ah, ilah lagi rep. Eh. Kau tu kan? Eh, kau mana ilah? Cukai lah lagi rep. I like it. It's awesome. I notice of what?